Saya sebenarnya memang tak setuju lah Konten-konten yang bersifat mukbang Mukbang ni kalau Yalah food review ke Ataupun food streaming ni semua Dia at first nampak macam bagus kan Kita just datang buka kamera And just makan je lah kan Makan ayam goreng ke Makan spicy ramen Perisa jamban ke apa ke Sambil that Dan saya rasa Ramai yang menonton tu pun Memang dia suka Sama ada makanan tu Ataupun reaction kepada Misalnya kata kepedasan Mi ramen tu tapi ada juga uh, golongan yang pada saya agak toksik lah Yang mana sebenarnya dia suka tengok orang tu suffer uh, Let me explain Okey. Yang kena makan tu siapa? Bukan penonton nak lah. Bukan orang macam kau Kalau kau makan kan untuk aku, aku okey tak ada masalah Tapi bila seorang content creator itu di dipaksa, diwajibkan untuk makan depan kamera Dan bukan sekadar sebulan sekali tapi hampir sehari sekali ada sampai dua kali sehari just for the sake of kita nak dapatkan duit dekat YouTube ke dekat TikTok dan lah, sebagainya lah so bila Uh, siri konten mukbang ini telah dibisneskan telah dijadikan sebagai sumber pencarian konten creator lagi-lagi macam Nico Kadu Avocado kalau kita tengok daripada mula-mula dia start YouTube dulu kalau korang ingat lah dia ni sebenarnya adalah practitioner vegan ha, orang yang makan sayur ni orang yang makan sayur ni semua so body dia memang sangat-sangat kurus dan nampak lebih sehat lebih berketerampilan tapi ada satu zaman tu dia shift kepada Uh, mukbang ni lah Zaman-zaman mukbang tengah naik And then that's where kita boleh nampak lah Perubahan berat badan dia aku orang gemuk so aku boleh cakap lah yang dia gemuk okay? ha, ah, ni jangan ni geng feminisme feminism ni mesti tak setuju aku jangan panggil orang gemuk tak aku gemuk aku cakap dia gemuk okay? tak aku cakap dia kurus Nipu pula cakap dia kurus kan ok case study untuk aku sendiri berkenaan dengan Niku Kado Avocado ni kita boleh nampak tau daripada dia sebagai seorang practitioner vegan beralih kepada mukbang ni dan memang makan for the sake of views dia dapat juta-juta views dan itu translate into money lah Sama ada monetization daripada YouTube Ataupun sponsorship tepi lah Benda tu memang korang nak boleh nampak lah Kesihatan dia memang sedang downfall Sampai tahap tak silap Saya dia dah keluar masuk hospital ni dah biasa Sampai tahap ada lah beberapa content Kalau korang you, guys cari beberapa content yang memang dia baru Dia, dia sesak nafas Sampai tahap dia terpaksa pakai bantuan alat pernafasan tu kan Dan masih lagi boleh buat content yang entah apa-apa Yang merosakkan body dia So problem Bila dah content creator buat benda-benda macam tu dia akan menyebabkan inspirasi lah untuk orang macam saya sendiri yang jenis ada food addiction untuk lagi lah makan tu gila apa bang, bang sekarang bulan puasa pula jangan sampai aku pula yang buat apa bang nak aku join nak aku join okay. nak nak okay. <laughs> Dahlah saya tengah main gym, tengah jogging, tengah buat uh, protein diet. So problem dia bila orang macam saya yang food addiction tengok video-video uh, makanan ni, yang apa bila bancuh Milo tu apa 10 10 tin pekat uh, pekat manis tu untuk satu cawan kecil. <laughs> Lagi lah aku macam nak like, aku nak buat agak, ah. sebab memang sedap. Yes, memang. Tambah manis... Tambah perisa ni... Semua memang akan menyebabkan... Kita punya makanan tu jadi lebih selera... Tapi... Benda tu akan menyebabkan... Uh, kesihatan kita orang... Terjejas lah... So... Untuk konteks mukbang... For me lah kan... Kalau boleh elak kan... Takkanlah aku nak paksa korang... Oh jangan buat konten mukbang... Boleh buat... Sebab kalau korang tengok kan... Ada beberapa konten-konten... creators yang... Buat mukbang... Seperti contoh lah... Saya tengok... Uh, mukbang di... Uh, area area Korea. Pasal nak lah, antara mukbangers Amerika dengan mukbangers Korea. Kau boleh tengok mukbangers Amerika kebanyakannya memang montel-montel cabi-cabi. Tapi kalau yang Korea-Korea ni macam mana dia boleh still kekal ramping? Aku rasa macam eh Minah ni uh, mukbangers juga. Yes, Eddie Center dia menyanyi Korea ke apa? Ah ha, nak cakap sampai tahap like dia ni macam normal human being. Okay lah sikit kalau korang ambil uh, hala tuju macam tu. Dan macam mana seorang mukbangers ni boleh sambil hari-hari makan ni sambil boleh kekal ramping kekal jelah ada shape ni semua kan. Sebenarnya kau kena faham zaman zaman sekarang kan zaman konten. Diorang ni kadang-kadang bila nak makan tu diorang hanya makan satu portion, kemudian ada portion ni dibagi orang lain team dia ke, family dia ke, kawan-kawan dia ke ataupun dia menggunakan kaedah editing pun boleh juga, tak ada masalah kadang-kadang hari ni dia makan sikit, esok dia makan sikit ataupun, ha, ni pengalaman saya juga sebab saya pun pernah juga buat uh, food review dia juga uh, dalam keadaan sebenarnya saya tak saya tak boleh makan pizza tak boleh makan pizza, tak boleh minum air manis tapi ada sekali tu dapat job kan, Alhamdulillah dapat job so apa saya buat, memang tahan makan seharian lah terpaksa tahan makan seharian, kalau tak aku pun ikut ni kukadu avocado juga lah Cikgu Uluan kadu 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 kadu. Okey. Siap pagi tu tiba jogging bye. Ha nak cakap, eh, nak nak make sure prepare kalori lebih tu untuk makan uh, kalori kan. Ha, tu pun kau boleh follow juga. Ha, tapi still lah, still kalau kau kor korang ikut cara Korean punya mukbangers ni pun still korang still sajikan konten korang tengah makan. Faham tak? Tu tu, tu problemnya aku memang sampai sekarang aku tak setuju. Yalah, dia bukan isu offended ke apa, bukan aku isu offended kalau aku offended aku pergi mampus korang lah tapi korang kena ingat benda tu membawa kepada kematian itu je sebenarnya aku offended ke hati aku tisu ke apa aku tak peduli tapi the fact that aku terkesan dengan konten-konten yang makan tak ingat dunia ni yelah best ke uh, bila korang nak tidur nanti korang baru sedar yang sebenarnya kau memberi inspirasi untuk orang cepat meninggal uh, itulah dia uh, persoalan yang content creator yang buat food review ni kena fikir-fikirkan lah like that.